Caribe.
ay, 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 ay. Thank you.
Okay. Thank you.
وسلم نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك على محمد صلى الله bawa tu, aduh. Kasih
lu ni apa, kat ni jalan apa? Ha? Kamu pisang ke? Aduh. Teh tul. Potong-potong ni jalan bukan dua lane oi. Yeah.
lima bulan. Saraya jelita nana. Tengok panggilan pulau ni. Panggilan pulau Zul Jelita. Zul Jelita. Oh Dewi Jelita, dengar dengar Luna asyik du asyik kumpama bulan. Lambang taman Jepun belakang tu. Kampa perak kampa seraya raya ia ke seraya.
kau lenggar agak-agak lah. Aduh.
danger. Kau jangan laju sangat, kau tahu tak jalan tu ada kobau ke tak.